Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah ala ni'matil iman wal islam. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi rasulillahi ajma'in, amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ilahi anta rabbi wa ridhakal matlubi. Rabbi yasir wa la tu'assir bi atsmin bil khair. Yang sama-sama kita hormati dan kita muliakan pengurus Musalla Al-Amin, sekalian jajaran pengurus yang lainnya, para tokoh masyarakat, alim ulama, kelompok tani, betul, bapak-bapak, ibu-ibu, yang insya Allah semua kita dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mengawali majlis ilmu kita ini, marilah kita senantiasa bersyukur pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah yang maha baik kepada kita, Allah yang menghidupkan kita, Allah yang memberi rezeki pada kita, dan Allah yang mematikan kita. Semoga Allah akan bangkitkan kita nanti di yaumil kiamat bersama hamba-hamba Allah yang Allah ridha. Amin. Salawat dan salam Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Marilah sama-sama kita sanjungkan keharibaan junjungan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita beserta keluarga dan orang-orang yang kita sayang mendapat syafaat dari beliau kelak di yaumil akhir. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu sekalian, alhamdulillah saya kebetulan dapat cuti panjang dari Singapura. Jadi saya langsung silaturahim dengan keluarga, lalu ambil kesempatan untuk sekaligus mengadakan safari dakwah. Salah satu tempatnya malam ini di sini, besok di Singgoro Belakang Masjid Al-Falah, lusa nanti di mana di Jangkang. Mudah-mudahan semuanya berjalan lancar dan semua kegiatan saya disponsori oleh jemaah saya dari Singapura. Apa yang saya nak bincang malam ini, apa yang saya nak sampaikan malam ini, kaji kita kaji yang ringan-ringan sajalah. Tak usah berat-berat, sebab kita dah banyak beban. Beban rumah tangga dah berat, beban kerja berat, datang ustaz ceramah lagi berat.
Bagi yang ringan-ringan sajalah. Yang saya nak sampaikan malam ini ialah sebuah doa yang dipesankan Rasulullah SAW kepada Muaz bin Jabal. Doa ini kata Rasulullah SAW, wahai Muaz, janganlah engkau tinggalkan doa ini selepas solat. Saya ulang balik. Pesan Rasulullah SAW, wahai Muaz, jangan engkau tinggalkan doa ini selepas solat. Jadi kalau kita lepas solat, janganlah melupakan doa ini. Karena doa ini sangat bagus kalau kita faham. Dan hari ini mungkin belum dikabul, besok. Kalau dah hari-hari minta, lambat atau cepat Allah kabulkan. InsyaAllah, amin. Apa doanya? Mungkin di antara kita sudah hafal doanya. Cuma barangkali kemampuan kita, ialah namanya kita ni menghafal pandai, tapi menghayati, memahaminya yang jadi masalah. Saya kasih contoh satu saja. Contoh simple saja. Contoh satu. Kita ni paling pandai membaca, tapi tak faham. Ini yang susah ni. Apa contoh? Contoh paling senang. Di dalam solat, dia baca doa iftitah. Doa ni cukup dikenal itu. Kita hafal doa itu. Kita kalau baca doa ini hukumnya sunat. Itu kalau hukum. Hukumnya sunat. Dibaca ada pahala, tak dibaca tak ada dosa. Itu pula. Kalau hukumnya betul. Tapi kan kita jangan lupa, apa yang kita baca Allah dengar. Itu masalah. Apa yang kita baca Allah tahu. Yang kita solat itu bukan sekadar membaca, tapi sedang berbicara dengan Allah. Cuba bayangkan begini, ini bayang ajalah. Kalaulah suami ibu cakap begini, aku nak pergi pasar, nanti balik aku bawa martabak. Tahu-tahu balik tak bawa martabak. Sekali mungkin lupa. Isteri tanya, mana martabak bang? Alamak, lupa. Besok ke pasar lagi, cakap lagi, nanti abang ke pasar balik bawa martabak. Janji bawa martabak. Balik rumah, isteri tanya, mana martabak? Lupa. 2 kali. Hari ketiga, suami pergi pasar lagi. Cakap, abang nak pasar beli martabak. Apa kata isteri? Tak payah cakap. Lebih baik tak payah cakap. Sakit hati aku dengar dia. Kenapa? Karena cakap saja, tapi tak dibuktikan. Itu masalahnya. Bayangkan bapa ibu sekalian, 2 kali berjanji tidak ditepati, kita dah mulai marah dah. Dah mulai cakap tak sedap. Bayangkan dengan Allah janji hari-hari, tapi hari-hari tak ditepati. Agak-agak macam mana lah kita ni. Apa di antaranya yang kita baca dalam doa iftitah tu apa? La syarika lahu. Ada kan tu? Wa bizalika umirtu wa ana minal muslimin. Oh, bagus tu. La syarika lahu. Bukan betul tu. Baca dia sedap. Itu bukan bercakap soal hukum. Hukumnya sunat dibaca. Berpahala dibaca.
tak berdosa kalau ditinggalkan. Tapi bukan hanya setakat membaca, tapi itu sedang berjanji dengan Allah. Seolah-olah berkata dengan Allah, la syarika lahu. Ya Allah, aku takkan syirik kepada engkau. Aku takkan menduakan engkau. Kenapa? Karena aku orang Islam. Kan bagus tu. Tapi besok dia jumpa bomo pula dah. Macam mana? Kata bomo potong ayam. Ambil air 7 perigi. Siapkanlah macam telur 3, benang merah 2. Tapi lah syarikalahu-nya lancar. Jumpa bomo pun lancar. Itu yang pening malaikat dengar dia. Ini baru simple ni. Baru satu. Banyak lagi. Betul bu? Dengar tak dengar ni? Tak dengar balik aku. Apa doanya? Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Simple. Saya rasa dah banyak hafal doa itu dah. Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Kalau seorang lah. Tapi kalau ramai-ramai, Allahumma a'inna ala zikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Boleh hafal tu, boleh hafal tu. Agak-agak hafal tak belum? Dah hafal bu? Saya ulang 3 kali. Kalau 3 kali ni tak hafal juga, tak tentu lagi nak cakap. Ya, ikut saya sama-sama. Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Dah faham pun. Cepat faham, hafal. Nanti carilah di mana-mana kitab tu, jumpa tu nanti. Apa makna dia? Makna dia bagus. Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ya Allah, tolonglah aku ya Allah, bantulah aku ya Allah untuk selalu berzikir menyebut namamu. Allahumma a'inni ala zikrika, bantulah aku ya Allah, tolong aku ya Allah untuk selalu berzikir menyebut namamu, mengingat engkau. Bantu ya Allah untuk selalu mengingat engkau ya Allah. Wa syukrika, dan bantulah aku ya Allah, tolonglah aku ya Allah untuk selalu mensyukuri nikmat-nikmatmu. Dan bantulah aku ya Allah bi husni ibadatik, untuk selalu memperbaiki amal ibadah aku. Kan bagus tu. Kalau Allah kabulkan, selesai masalah. Allah kabulkan, kita orang yang selalu ingat Allah. Bila selalu ingat Allah, selamat dunia akhirat. Kalau Allah kabulkan, kita jadi orang yang pandai bersyukur, hidup senang. Kalau Allah kabulkan, kita akan selalu berusaha memperbaiki amal-amal kita. Baik, kita urai satu-satu. Allahumma a'inni ala zikrika ya Allah, tolonglah aku untuk selalu mengingat engkau, berzikir menyebut namamu. Apa kata Allah? Ala bi zikrillahi tatmainnul qulub. Dengan berzikir menyebut nama Allah, hati akan tenang. Yang penting tenang hati ni, Pak.
Kadang-kadang banyak orang kita ni apa nak tahun baru ni, sibuk cari tempat nak berwisata. Pantai mana yang tak penuh? Hotel mana yang tak penuh? Apa tujuannya pergi ke pantai? Nak cari ketenangan. Apa tujuannya pergi ke hotel? Nak cari ketenangan. Dapat ketenangan? Tidak. Karena ketenangan tu ada di hati, Pak. Ketenangan tu ada di hati, Pak. Bukan di duit. Jangan bapa ibu fikir orang berduit tu tenang hatinya. Belum tahu risau dia pun ada. Jadi kalau ibu bapa cakap, saya heranlah, hidup tak tenang, hidup tak tenang. Allah cakap, dengan ingat aku, hidup engkau akan tenang. Kan senang. Bapa ibu sekalian, pernah Nabi Musa alaihissalam bertanya dengan Allah. Apa kata Nabi Musa? Allah, aku nak tanya satu. Siapakah orang, siapakah hamba yang engkau cintai, dan siapa pula hamba yang engkau murkai? Tu Nabi Musa tanya tu. Siapa orang yang kau cintai dan siapa orang yang kau marah? Itulah bahasa mudah. Apa kata Allah? Musa, kalau aku cinta dengan seorang hamba, kalau aku dah suka dengan seorang hamba, aku ilhamkan dia selalu ingat aku. Aku akan tanamkan di hatinya selalu ingat aku, lisannya selalu berzikir menyebut nama aku. Tapi kalau aku dah benci dengan seorang hamba, kalau aku dah murka dengan seorang hamba, aku lupakan dia ingat aku. Aku lupakan dia berzikir menyebut nama aku. Sekarang kita mulai bertanya, apakah kita ni hamba yang Allah marah atau hamba yang Allah suka? Kita tengoklah. Banyak tak kita ingat Allah? Kalau selalu ingat Allah, alhamdulillah, tandanya kita hamba yang Allah suka. Tapi kalau hari-hari tak ingat Allah, macam mana? Asyik harta je. Pagi harta, siang harta, malam harta, nak tidur pun berdengkur bunyi harta. Sabun mandi dibawa, mandi sudah mandi dibawa pulang. Kalaulah diri sudahlah mati, harta di dunia dibagi orang. Jangankan harta, bini kita pun silap-silap dikebas orang. Ya kan? Kita orang Melayu kalau tak pantun tak sah. Betul? Saya cerita di mana-mana. Nak dengar cerita tak? Bu, nak tak? Ini pasal pantun. Jadi ada kawan kita lah. Dia ni kerja pemadam kebakaran, damkar. Dia ni tekong pantun. Dia tu memang tukang pantun, ahli pantun dia ni. Yang terbakar pun rumah tukang pantun. Macam. Yang nak madamkan api, tekong pantun. Yang terbakar pun rumah tekong pantun. Apa jadi? Datanglah pemadam kebakaran. Apa dia cakap? Kami dengar di sini ada joran. Boleh pinjam, kami nak pancing hari Sabtu. Kami dengar di sini ada kebakaran. Bolehkah kami datang membantu? Rumah terbakar. Dia berpantun lagi. Tuan rumah yang terbakar tu jawab, memang di sini ada joran. Kami nak pakai hari Minggu. Memang betul di sini ada kebakaran. Memang bantuan tuan lah yang kami tunggu. Asyik berpantun rumah terbakar tu.
Pantun terus lagi. Apa kata pemadam kebakaran? Bukan petir sembarang petir. Ini petir dari kolam. Tolonglah kami hidupkan air, sebab kami nak kasih padam. Tuan rumah jawab lagi tu. Rumah terbakar. Bukan petir sembarang petir. Masak kolak buah labu. Tak payahlah sekarang hidupkan air. Rumah aku dah jadi abu. Asyik berpantun aja. Sampai nak masuk surga pun berpantun orang kita ni. Semayang tidak. Jalan-jalan ke Bandar Hulu, janganlah lupa petik Kemboja. Kalaulah dinda mati dahulu, tunggulah kanda di pintu surga. Amboi, tak sayang gigi bercakap. Bayang tidak nak masuk surga. Nak lewat pintu mana kau? Kalau malaikat boleh jawab, dia jawab tu. Sayur nangka, biji kemiri, dah tua bangka tak sadar diri. Jadi apakah kita hamba Allah yang Allah suka atau yang Allah murka? Tengok. Apakah kita selalu ingat Allah atau tidak? Itu aja masalahnya. Kalau kita selalu ingat Allah, berarti Allah suka dengan kita. Tapi kalau kita dah dilupakan Allah, tu dia. Allah marah dengan kita, Allah lupakan kita mengingat dia. Makanya hati-hati, kadang-kadang kita ni, ya nak kadang-kadang lah. Apa dia cakap? Tengok si Anu. Kawan tu tak pernah sembahyang, tak pernah ke masjid, ke surau pun tak pernah. Dekat surau rumah dia tak datang. Tapi hidupnya senang. Mobil dia besar, duit dia banyak. Hidup tenang. Tapi tak pernah sembahyang aku tengok. Tak pernah ke surau. Ingat, Allah sedang marah dengan dia tu. Maka dibiarkan oleh Allah, gasak engkau lah. Engkau ambil lah, nak cara halal ke cara haram, gasak engkau lah. Tu Allah dah marah tu. Dibiarkan dia. Nanti kata Allah, kau tahulah sampai masanya engkau kena dengan aku. Macam kita, orang tua, dah muak nasihat anak, gasak engkau lah. Kan gitu terakhirnya tu. Alhamdulillah, kalimat zikir. Subhanallah, kalimat zikir. La ilaha illallah, kalimat zikir. Itu kalimat zikir. Zikir yang dimaksud di sini, ingat Allah dalam hati. Kita kalau soal zikir nombor satu, Pak. Betul saya cakap. Apa contoh? Contoh paling senang aja. Dalam solat tu, dia wajib baca apa? Salah satu yang dibacanya apa? Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tu dibaca kan dalam suratul Fatihah. Ya kan? Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Apa artinya? Segala puji milikmu ya Allah, Tuhan sekalian alam. Itu wajib dibaca Ustaz. Bukan soal wajib, saya faham. Dibaca sah solat, tak dibaca tak sah solat, itu saya faham. Yang saya nak cakap bukan setakat wajib baca. Engkau faham tak apa yang kau baca? Itu yang saya nak tanya. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Segala puji milik Allah, Tuhan sekalian alam. Maknanya siapapun, kita sedang berjanji dengan Allah. Kita sedang berjanji dengan Allah, seolah-olah bercakap dengan Allah. Allah, siapapun puji aku, di mana pun orang puji aku, bab apa pun orang puji aku, nanti aku balikkanlah kepada engkau. Kerana engkau lah segala puji. Itu sebabnya bila orang puji kita, bab apa pun orang puji kita,
dalam masalah apapun orang puji kita, jangan lupa sebut apa? Alhamdulillah. Kenapa? Karena memang janji kita. Kan kita berjanji. Segala puji milik Allah. Bukan kita tak boleh dipuji. Boleh. Ada orang puji kita. Baju lawa nampak. Alhamdulillah. Karena tu janji. Aku tengok engkau ni makin muda sekarang ni. Alhamdulillah. Itu. Jangan berpantun lagi. Buah jambu 3 serangkai dimakan oleh laki-laki duda. Jamu apa yang tuan pakai? Makin ku pandang makinlah muda. Boy. Rumah lawa nampak. Alhamdulillah. Asal dipuji orang jangan lupa alhamdulillah. Ni kita tidak. Bila dipuji sikit, anak kau ni lawa nampaknya. Tengok bapak dia lah. Tengok bapak dia. Tapi yang seorang ni lain macam. Ni mak dia, ikut dia. Padahal dia cakap dengan Allah segala puji milik Allah. Bila orang puji, lupa. Itu masalah. Lalu kita tanya, kenapa segala puji milik Allah? Tu dia. Karena Allah tu tak ada aib. Allah tak ada salah. Yang ada aib tu kita. Yang banyak salah kita. Betul bu? Kenapa orang puji saya? Kenapa orang puji Pri? Kenapa orang puji semua kita ni? Karena Allah tutup aib kita. Betul? Kalau Allah buka lah aib kita satu-satu, siapa yang nak puji kita ni? Ya kan? Kalau Allah buka lah aib kita masing-masing, siapa nak puji kita? Itu sebablah segala puji milik Allah. Jadi tanda orang yang Allah suka bila dia selalu ingat Allah. Nah, kemuncak daripada zikir itu, kemuncak daripada ingat Allah itu ialah solat. Aqimi solat bizikri. Dirikan solat untuk mengingat aku. Itu makanya, nanti kita bahas nanti. Dirikan solat untuk ingat aku. Jadi kalau hanya baca Alhamdulillah, La ilaha illallah, subhanallah, tapi tak solat, itu tak betul. Sebab kemuncak zikir itu ada pada solat. Aqimi solat bizikri. Dirikan solat untuk mengingat aku. Apa pentingnya kita solat? Ini perlu saya sampaikan di sini. Pertama, banyak riwayat hadis mengatakan ada 12 fadilah solat. Di antara fadilah solat itu apa? Syarat dikabulkannya doa, Pak. Kalau kita tak solat, berbuihlah mulut berdoa. Berjela panjang macam mana pun doa itu, sebaik apapun kalimatnya, tapi kalau tak solat, dia takkan kabul, Pak. Dia takkan kabul. Kerana syarat dikabulkan doa ada pada solat. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kepadamu ya Allah kami menyembah dan kepadamu minta tolong. Jadi kalau nak minta tolong dengan Allah, sembah Allah dulu. Engkau nak gaji, kerja dulu. Engkau gaji mau, kerja tidak, mana mungkin. Atau kerja saja tak nak gaji. Bangang nama dia tu. Sama. Ada orang menyembah Allah tapi tak mau berdoa, itu pun salah juga ada tu. Imam baca Allahumma antas salam wa minkas salam, dia baca Allahumma lantas jalan, aku pun jalan. Banyak Pak zaman sekarang ni macam-macam Pak, macam-macam. Pahaman-pahaman sekarang ni macam-macam Pak.
Saya pernah Pak, pernah sedang mengadakan Maulid Nabi. Diorang tanya, Ustaz bagaimana? Saya nak pergi Maulid Nabi. Maulid tu kan bid'ah Ustaz tu. Langsung cakap bid'ah. Saya pun malas nak komen, malas nak cakap. Kenapa bid'ah? Nabi tak buat, sahabat tak buat. Saya cakaplah, kalau sahabat tak buat patut dia jumpa Nabi. Dia jumpa dengan Nabi. Dia tahu perangai Nabi. Dia nampak Nabi. Buat apa dia peringati? Cuba kalimatnya apa? Memperingati Maulid. Kan memperingati. Asal katanya apa? Ingat. Kenapa ingat? Lupa. Pasal lupa kau ingat. Jadi salahnya di mana? Salahnya di mana? Nak contoh pakai ilmu akal, boleh? Saya tanya ibu-ibu, buah jambu tu halal ke atau haram, Bu? Jambu halal. Mangga? Halal. Mentimun? Jambu halal, mentimun halal, mangga halal. Kalau dicampur jadi rujak, halal tak? Halal. Kan senang. Jambu halal. Mangga, mentimun, dicampur jadi rujak. Halal tak? Halal. Baca selawat, boleh tak? Memang disuruh. Menuntut ilmu, disuruh tak? Boleh. Apa lagi tu? Silaturahim, boleh. Apa lagi? Makmurkan masjid, makmurkan surau, boleh? Tengok, makmurkan masjid, surau, silaturahim, salawat, menuntut ilmu, dicampur jadi Maulid Nabi. Di mana salah pula? Kan sama tadi tu. Mangga halal, jambu halal, mentimun halal, dicampur jadi rujak. Kan gitu. Sama. Maulid apa? Selawat boleh. Menuntut ilmu boleh. Silaturahim boleh. Baca Quran boleh. Dicampur acaranya, disatukan jadi apa? Maulid Nabi. Kenapa pula tak boleh? Dalam Maulid Nabi itu apa? Baca selawat. Apa lagi? Menuntut ilmu. Makmurkan masjid. Silaturahim, kan itu. Itu kadang-kadang salah semua. Ini lagi satu. Doa pada orang mati tak sampai. Lagi satu masalah. Saya kalau adalah orang cakap doa pada orang mati tak sampai, besok dia mati jangan didoa sembahyangkan. Senang. Betul lah. Saya bukan marah bagi tahu. Kalau ada yang cakap doa pada orang mati tak sampai, besok dia mati jangan sembahyangkan. Kenapa? Dalam sembahyang tu doa tidak? Allahumma ighfir laha warhamha. Kalau dia laki-laki, kalau dia perempuan. Kalau laki-laki apa? Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Ya Allah, ampunkanlah dia, kan gitu. Kalau tak sampai buat apa doa kan? Laki-laki Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi anhu. Kalau perempuan Allahumma ighfir laha warhamha wa'afihi wa'fu anha. Nah, kalau bencong pening gitu. Yang mati bencong, yang mati banci. Macam mana? Allahumma ighfir lahu ha kau huha ni. Yang mati bencong tetap Allahumma ighfir lahu. Jadi itu satu. Kenapa pentingnya kita minta sama Allah agar kita selalu ingat Allah, supaya Allah sayang kita. Itu pertama. Yang kedua, hidup kita jadi tenang, dan itu yang kita mau. Itu satu. Sekarang kita potong apa?
ala syukrika. Setelah kita minta tolong, ya Allah bantulah aku, tolonglah aku untuk selalu berzikir menyebut namamu. Sekarang tolong aku ya Allah untuk selalu mensyukuri nikmatmu. Hidup ni Pak, kalau kita syukuri senang Pak. Ini contoh paling senang. Contoh paling senang. Pri ni ya. Kawan lama ni. Ini paling senang cerita ni. Kalau kalau saya kasih dia duit 1 juta, ni Pri, duit 1 juta. Lalu saya cakap, engkau cakap terima kasih dengan aku, nanti aku tambah. Ini contoh. Ni duit 1 juta, sekarang kau cakap terima kasih, nanti aku tambah. Agak-agak dia cakap tak? Cakap. Terima kasih Ustaz, saya pun tambah karena saya janji. Betul? Kalau dia percaya dengan janji saya, kenapa dengan janji Allah tak percaya? Tadi kan saya cakap, ni Pri, duit 1 juta, engkau nak lagi tak? Jawapannya apa? Nak. Kalau engkau nak lagi, engkau cakap terima kasih. Dia cakap apa? Terima kasih. Sama. Allah kasih kita nikmat. Allah tanya, engkau nak lagi tak nikmat? Apa jawapannya? Nak. Kata Allah, syukuri. Kan itu kan kata Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. La in syakartum la azidannakum. Kalau engkau pandai bersyukur, kata Allah, nanti aku tambah. Tu. Kita ni tu yang jadi masalah. Kadang nama dia syukur. Nama dia bukan main, Muhammad Syukur, tapi tak tahu bersyukur. Bukan sinilah. Ni yang nangkap ikan di laut. Saya beri itu kan nelayan ni. Nelayan tangkap ikan di laut. Jumpa kawan kat tengah laut tu. Banyak dapat wak? Adalah 2-3 ekor. 2-3 tong dapat. Macam mana tak diazab oleh Allah dia? Macam mana tak diazab? Cubalah cakap banyak dapat, alhamdulillah. Senang kan? Bukan susah cakap alhamdulillah tu. Itu yang berat tu. Banyak dapat wahai. Adalah 2-3 ekor. Padahal 2-3 tong dapat. Itulah masalahnya. Sehingga apa? Azab Allah. Apa azab Allah? Tak berkah. Dalam rumah tangga tak ada satu pun yang sembahyang. Kenapa? Karena tak bersyukur. Apa kata Allah? Wala in kafartum inna azabi lasadid. Siapa yang engkar akan nikmatku, maka tunggulah azabku sangat pedih. Karena suami tak bersyukur, apa jadi? Rumah tangga diazab. Dapat anak-anak pelawan, dapat isteri-isteri pelawan. Itu dia. Satu rumah tak sembahyang. Kenapa? Diazab. Kenapa diazab? Tak tahu bersyukur. Rumah 2 tingkat, batu rumah dia, marmar dia punya lantai. Cakap tu, rumah kau bagus lah. Alah, daripada tak ada tempat berteduh. Kurang hajar tak kurang hajar tu. Betul saya cakap. Rumah bagus, dah pakai AC, dah pakai aircon, dah pakai AC dah. Sejuk rumah tu, besar rumah tu, 4 bilik. Datang kita bertamu. Bagus rumah kau Alah, ini daripada tak ada tempat berteduh. Apa yang Allah tak marah? Aku kasih kau bagus-bagus. Itu masalah. Cubalah sebut bagus rumah kau, alhamdulillah. Apa susah nak sebut alhamdulillah tu? Itulah masalah sekarang. Berat betul nak jadi orang bersyukur. Jadi pertama, ilmu kita, jadilah orang yang selalu mengingat Allah. Maka amalkan doa itu. Yang kedua, jadilah orang yang pandai mensyukuri segala nikmat yang Allah berikan. Bayangkan, saya ajak bapa ibu berfikir.
dari kita lahir ke dunia sampailah kita meninggal dunia, sedetik pun, sesaat pun tak lepas nikmat Allah kita terima. Betul? Sikit pun tak lepas. Banyak nikmat Allah kita terima. Bayangkan. Sehingga kalau kita nak menghitung-hitung berapa banyak nikmat Allah yang kita terima, Allah jawab, wa in ta'udu ni'matallah la tuhsuha. Kalau engkau nak hitung-hitung nikmat aku, kata Allah, engkau takkan mampu menghitungnya. Dan Allah tak suruh hitung pun. Bayangkan, tak terhitung nikmat Allah kita terima. Apa yang Allah minta? Satu je, bukan banyak pun. Apa? Syukurilah. Itu aja. Itu pun tak ada. Macam mana? Apa konoi jam? Bagi satu. Bagi banyak satu Allah minta. Itu pun dijanjikan pada tu. Kalau kau bersyukur, nanti aku tambah. Tengok, kurang apa baiknya Allah lagi. Kemuncak syukur, solat. Itu kemuncak syukur lah. Sebab syukur ni sempurna dengan 3 perkara. Qaul bil lisan, wa tasdiq bi qalbi, wa amala bil arkan. Ucapkan dengan lisan alhamdulillah, tanamkan dalam hati ini nikmat Allah, diamalkan dengan anggota badan. Badan sehat alhamdulillah, amalkan solat, jangan lupa. Dapat rezeki alhamdulillah, ini rezeki datang dari Allah, sedekah, keluarkan zakat. Ini malam saya kasih amalan tentang rezeki. Mau tak mau? Nak kata nak. Tapi syaratnya yakin. Bukan kaya. Saya tak suruh mengamalkan doa ni supaya kaya, bukan. Tapi cukup. Tak putus-putus rezeki. Itu yang penting. Rezeki tak putus. Kalau dompet tu dah tipis, dah tak ada duit lagi, bacakan, tiupkan ke dalam dompet. Kalau perlu tulis, masukkan dalam dompet. Tapi jangan bawa pula ke WC nanti tak keluar, atau ayat Quran masalahnya. Atau dia berkedai, buka laci, baca. Atau tulis, letakkan dalam laci. Apa ayatnya? Al-Quran surat Sad ayat 54. Seulang balik, buka nanti di rumah, surat Sad ayat ke-54. Apa bunyi ayatnya? A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Inna haza la rizquna ma lahu min nafad. Inna haza la rizquna ma lahu min nafad. Apa kata Allah? Sesungguhnya inilah rezeki dari kami yang tidak pernah putus-putusnya. Itu dia. Bukan kaya, bukan banyak. Tak putus. Ada je rezeki. Kalau kaya pun buat apa? Ada kawan saya kaya, Pak. Makan sotong tak boleh. Makan udang kolesterol, makan kambing darah tinggi, makan ayam nanti kena jantung. Buat apa kaya? Padahal amalan, Pak, Melayu, amalan orang tua dulu. Saya, Pak, tak ada pantang makan ni. Asal halal saya sapu, Pak. Terbang tu halal, saya makan, kecuali pesawat. Itu kena besi, Pak. Yang merayap semua saya makan, kecuali kereta api, Pak. Itu kena keras. Orang sibuk makan daging kambing, tak ada darah tinggi. Pak, kami kalau di Arab, Pak, sama orang Yaman, seekor kambing itu 4 orang makan, Pak. Tak darah tinggi pun. Di Arab tu makan kambing, Pak. Kalau bapak ke Taif tu, nak pergi ke Taif tu ada kambing muda tu. Ganam. Akul ganam. Nah, makan kambing.
Tak darah tinggi pun. Apa ilmunya Ustaz? Senang ilmunya Pak. Ilmu Melayu. Ni kambing saya nak makan. Saya tengok. Apa pun saya nak makan saya tengok. Aku makan kau. Kau jangan makan aku. Pam. Selesai. Itu betul. Amalan orang tua dulu. Orang tua dulu gitu makan. Dia ambil dia udang. Aku makan kau Kau jangan makan aku pula. Pam. Habis Pak. Ini makan kambing darah tinggi, makan itu tak boleh, makan ni tak boleh. Ya kan? Cakap, ambil. Aku makan kau kau jangan makan aku. Pam. Selesai. Bismillah. Memang simple Pak. Itu je amalan saya. Tak percaya tak ada gulai kambing untuk saya makan ni. Letak udang, letak sotong. Saya sapu Pak. Tak ada pantang Ustaz. Pantang. Pantang apa? Pantang nampak. Pantang nampak, pantang aduk. Syukur. Itu masalahnya kita ni. Tak pandai mensyukuri nikmat Allah. Itu masalah. Macam mana hidup nak senang? Padahal kalau dia pandai bersyukur, nikmat tak putus-putus datang. Kemuncak syukur tentulah solat lagi. Kemuncak zikir solat lagi. Itu yang kita sekarang berat betul nak solat. Kadang jemaah tabligh tu buat datang ke rumah-rumah tu jauhlah. Ya kan? Kalau orang jemaah tabligh tu tahulah jauhlah. Pergi ketuk-ketuk rumah orang tu. Ya kan? Itu bukan semua orang boleh buat Pak. Kalau mental tak mental baja. Kadang sedih tengok dia. Dia ketuk rumah orang tu. Assalamualaikum. Yang tuan rumah garang. Nak apa? Garangnya orang ni tamu. Dalam Islam diajar menghormati tamu. Dia datang pakai jubah, bukan buat pagang panjang. Datang baik-baik Pak, pakai Assalamualaikum tu. Assalamualaikum. Apa? Cakap Kau bantu disergah dia. Kata pakcik tu, kami dari masjid apa ni nak ajak bapak lah kalau boleh ada waktu datanglah ke masjid sembahyang. Kau ingat aku ni orang kafir? Engkau ingat aku tak Islam? Aku tahu masjid tu, bukan tak tahu. Tak payah kau tunjuk, tak payah kau ajar. Bukan main. Marah dia. Dia ajak pergi masjid mengamuk macam mana lah. Tapi kalau ditanya, besok kalau di akhirat, abang nak ke surga neraka? Surga lah, kita tak main dalam neraka. Kepala otak engkau. Geram kadang. Macam dia pula panitia surga tu. Main masuk je. Macam dia penitia surga. Sedap-sedap cakap. Sembayang tidak, mengaji tak pernah, ke masjid tak pernah. Bila ditanya nanti, abang kalau di akhirat ke mana bang? Surga ke neraka? Surga lah bro. Tak main lah guys. Itu susah nak cakap. Orang macam itu panjang umur Pak. Lambat mati tu kadang-kadang. Ya. Betul. Syukur. Sekecil apapun nikmat Allah syukuri. Ilmunya senang sebenarnya Pak. Beginilah, ini contoh senang Pak. Hidup ni dalam Quran dikatakan surah Al-Anbiya, wa nabluukum bisarri wal khairi fitnah wa ilaina turja'un. Kata Allah, aku memang sengaja ciptakan keburukan dan kebaikan sebagai ujian. Buruk baik ni ujian Pak. Senang ujian, susah pun ujian. Sehat ujian, sakit ujian. Kaya ujian, miskin ujian. Cuma kadang-kadang kita ni bila kaya tak berani cakap cobaan. Semua cakap nikmat. Padahal itu pun cobaan. Senang. Allah kasih dia kaya. Allah kasih dia senang.
Itu cobaan, itu ujian. Jawapannya apa? Syukur. Kalau dia bersyukur, lulus tu. Allah uji dengan sakit. Allah uji dengan susah. Jawapannya apa? Sabar. Lulus. Ini diuji dengan susah, tak sabar. Macam mana? Padahal dia minta dengan Allah tu. Ya Allah, selamatkanlah aku ya Allah. Bimbinglah aku ya Allah. Jadikan aku orang yang sabar. Dia bertanya. Dia minta dengan Allah. Jadikan aku orang yang sabar. Allah uji tak sabar dia. Padahal dia yang minta. Apa jadi kita ni? Padahal senang jawapannya. Cuba bapak. Dulu masa kita, masih kata Melayu, masih becek-cewek dulu lah. Pertama kenal perempuan. Kami suka dengan perempuan tu lagi. Ya kan? Bukit tinggi aku daki. Lautan ku seberangi. Bukan main. Surau Al-Amin aku lewati. Bukit tinggi nak daki dia, lautan seberangnya. Surau dekat rumah tak lewat dia. Pembengak pak. Cuba bayangkan pak, kita sayang dengan perempuan ni, kita cinta dengan perempuan ni, anak gadis ni, tu jam kita masih muda lah. Apa kata perempuan yang kita sayang ni? Kalau abang betul-betul nakkan sama saya, kalau abang nak bersama saya, malam ni abang tolonglah pergi ke pasar beli martabak. Macam malam ni agak-agak pergi tak pergi ni? Pergi pak. Walaupun tak senang perasaan pergi pak, sabar. Betul tak? Sabar. Kenapa? Sayang dengan orang yang kita cinta ni. Apa disuruh kita buat. Walaupun tak suka. Abang kalau betul-betul sayangkan dengan saya, besok abang kebun tolong tebaskan lah dan lalang-lalang. Dengan sabar pak, ditebas lalang. Kena cinta. Kan sama. Allah cakap apa? Kalau kau nak, kata Allah, bersama aku, maka jadilah orang yang sabar. Kan itu. Innallaha ma'as sabirin. Allah bersama orang yang sabar. Kata cinta Allah, nak bersama Allah, tapi tak sabar, macam mana? Ya kan? Jadi isteri penyabar. Kadang-kadang isteri banyak tak sabar. Minyak naik sibuk, gula naik sibuk, suami jadi korban. Membebel pagi-pagi. Abang tahu sedap je. Oh, kemarah dia. Gula naik, minyak naik, kopi naik, lada naik, bawang naik. Macamlah suami dia kerja Departemen Perdagangan pula dah. Macam suami dia Departemen Perdagangan. Bukan suami dia menaikkan barang tu. Yang nak mengomel kenapa? Ada pak. Ada isteri pak. Cerita. Membebel pak. Kerja dia tak tentu siang, tak tahu malam, asal jumpa suami. Beletih kata Melayu. Membebel. Kalau suami dia geram pak. Dia nak makan pagi. Oh, isteri dia cakap, abang senang. Mana tahu barang tu naik. Belanja tak naik-naik katanya. Gula naik, itu mana cukup. Bebel. Laki baru nak suap. Geram suami dia. Ditarik dia, bini dia campak dalam perigi. Ditolak dalam perigi tua pak. Makan suami dia. Apa kata suami dia pada anak dia? Aman, mak kau tak ada lagi. Oh tak, bising dia cakap. Dia makan. Sedang makan pak, timbul dari perigi tu satu lembaga, satu sosok. Mata dia merah pak, keluar. Gigi dia panjang. Terkejut bapak tu. Siapa kau? Aku yang jaga perigi ni. Dia. Mana isteri aku? Ada kat bawah. Kenapa kau naik?
Aku tak tahan bini kau asyik membebel kat bawah. Aku tak tahan bini kau asyik membebel kat bawah tu. Jin pun tak tahan. Syukurlah apa yang ada. Ada rumah, alhamdulillah, rumah ada. Ada orang bawah jembatan, Pak, tidur. Makan, alhamdulillah. Bu, saya rasalah kita ni di Bengkalis ni taklah separah di tempat lain. Saya nak sebutlah. Saya tak sebut tempat. Ada tempat lain, Bu. Ini kisah betul. Orang cari makan, kumpulkan sisa-sisa makanan, nasi sisa tu, Pak, dijemur dia, Pak. Namanya nasi aking, Pak, tu. Dah dijemur, kering, dimasak lagi, Pak. Itu yang orang tu makan. Kita miskin-miskin kita tak adalah macam itu. Bersyukur kita ni, Pak. Ya kan? Syukur. Yang terakhir doanya apa? Wa husni ibadatik. Tolonglah aku ya Allah untuk selalu memperbaiki amal-amal ibadah aku. Tu kita kena perbaiki amal ibadah kita, terutama solat. Saya minum dululah. Ceramah tak salah lama-lama. Bukan bayar. Gratis. Ni kadang-kadang dia dah tak bayar, minta panjang pula tu. Dia ceramah gratis, tambuh. Macam dia pula yang bayar. Wa husni ibadatik. Perbaikilah amal ibadahku, terutama solat. Ini satu contoh. Ada orang solat, dia takbir, dia cakap apa? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hilang alif dia. Kan Allah tu. Ada, Pak? Allahu Akbar, Astaghfirullah. Mana alif dia, wai? Kau buang pula alif tu lah. Allahu Akbar. Jangan Allahu Akbar. Tak sah. Potong satu huruf. Satu. Yang kedua salam. Assalamualaikum. Salam assalam. Takkan kau tak faham-faham. Orang Kelantan. Tak faham-faham orang ye. Nak orang ye macam mana? Ya kan? Kalau memang ngeri, Pak. Banyak yang salah, Pak. Apa contoh lagi? Allahu Akbar. Robah, perbaiki. Allahu Akbar. Salam, tak ada salam. Assalamualaikum. Jangan assalam, tapi dah pusing dah. Belum. Salam habis, baru pusing. Assalamualaikum. Baru pusing. Jangan, Assalamualaikum. Weh, engkau. Yang satu lagi lucu, Pak. Rata-rata tu baca macam itu. Nanti dia duduk antara dua sujud. Kan ada doa tu, 8 doanya tu. Cuba baca, tak percaya. Macam mana cara doa baca duduk antara sujud? Dia baca Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu'anni. Betul, Pak Ustaz? Salah. Banyak yang baca macam tu. Allahu Akbar, Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni. Kau ni minta ke nodong? Kau ni minta lembut sikit cakap. Lembut sikit. Itu ya mati baris bawah. Kalau hukum tajwidnya panjang 2 harakat. Betul? Kalau kita belajar tajwidnya nak? Baris depan jumpa waw mati panjang 2 harakat. Baris atas jumpa alif panjang 2 harakat. Baris bawah ya mati panjang 2 harakat. Ini dibaca Allahumma firli warhamni wajibuni warfa'ni. Kalau artinya apa? Ya Allah, tolong aku, beri aku rezeki, jangan hidayah aku, rahmati aku. Kau ni minta kasar dengan Allah. Itu kan panjang. Bacalah. Rabbighfirli warhamni wajiburni warfa'ni. Kan jelas. Wahdini. Kan panjang.
Itu hukum. Cuba saya tanya ibu-ibu. Kalau suami lah balik rumah cakap gini, kau dah masak, aku nak makan. Cepat sikit, jangan lama-lama. Tak sedap bunyi dia. Tapi kalau dia gunakan kaedah bahasa Arab sedap. Dah masak, kan sedap. Panjang 2 harakat. Dah masak, aku lapar. Masak lauk apa? Senang kan? Tidak. Kau dah masak, kau nak makan, kau lapar. Masak apa? Apa nak jadi? Ya kan? Sama lah isteri cakap, abang nak tidur bang, aku nak tengok TV. Tak sedap bunyi dia. Cuma abang nak tidur, kan senang. Lepas tu baris depan jumpa orang mati. Abang nak tidur, tidurlah. Aku nak nonton TV. Senang kan? Dia tidak. Abang tidur, aku nonton TV. Tu robah. Ikut kaedah. Rabbighfirli warhamni wajburni. Jelas, lembut dengan Allah. Kau bayangkan Pak, isteri minta duit. Bang minta duit, bang belanja tengok pasal dia dah habis dah. Tak sedap. Cuba cakap baik-baik. Bang, minta duit. Nak belanja. Pergi pasar. Semua dah habis. Kan senang. Datang suami, tak ada. Benda simple Pak. Baca Fatihah rata-rata salah. Betul saya katakan. Cubalah, bapak tak percaya pergi tanya lah. Macam mana baca Fatihah solat? Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi waladdallin. Amin. Nak ke mana kau ni? Engkau sadar tak bercakap dengan siapa? Saya takut Pak, bila dia baca Allahu Akbar, Alhamdulillahirrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta ghairil maghdubi waladdallin. Malaikat naik. Kata Allah, kenapa? Orang gila sembahyang semua. Orang gila sembahyang semua. Cuba buka lah Fatihah tu baik-baik, belajar. Itu kan ada hukum tajwid. Baca. Cepat boleh cepat, tapi jangan langgar tajwid. Bismillahirrahmanirrahim. Tu dia. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Itu dia betul. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Kan panjang. Tidak. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Malaikat ni begini ni. Tu kena perbaiki. Baca selawat pun salah. Banyak baca selawat. Baca selawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ada yang tak pakai Sayyidina. Allahumma salli ala Muhammad. Di mana pula Allahumma salli? Sot tu tak ada sabdu. Mana ada sabdu sot tu? Mana pula Allahumma salli? Allahumma salli. Sot tu tak ada sabdu Pak. Ya kan? Tak sabdu. Ni banyak baca. Allahumma salli ala. Apa pula Allahumma salli kau tambah pula sabdu situ. Nak kena lempang juga dia ni. Dia tak pakai sabdu Pak. Allahumma salli. Itu dia. Nak pakai Sayyidina boleh. Tak pakai Sayyidina pun tak masalah. Jangan dipersoalkan. Ini tidak bergaduh pasal telunjuk goyang ni. Apa hal? Tak aku risau tengok dia. Kenapa dia pusing-pusing ini Ustaz? Biarlah. Yang dipusing dia telunjuk dia seorang. Lain hal dia pinjam telunjuk engkau. Tolong goyang sekejap. Baru pening. Dia pinjam telunjuk kita, tolong goyang sikit. Barulah pening. Ni yang dia putar dia telunjuk dia, biarlah. Kesaklah. Ya kan? Kadang kita masalah usuli tak usah. Dia nak baca usuli baca, tak baca pun tak masalah. Yang penting niat dalam hati itu aja. Ini tidak masalah sikit aja. Dah bergaduh. Ya kan? Tak usah.
perbaiki, terutama solat, perbaiki. Jangan sami Allah. Ada yang baca sami Allah. Sami Allah pula. Itu ain. Sami Allah. Tu banyak tu. Perhatikan Pak, dengar baik-baik. Sami Allahu liman hamidah. Sami Allah pula, sami Allah pula. Sami ain, sami Allah. Itu perbaiki baik-baik. Ya kan? Sembahyang ni bukan susah. Bukan susah. Saya ambil satu contoh ni. Apa susahnya? Nak baca ayat apa? Senang. Ada orang susah sangat baca ayat. Ya. Bukan susah. Saya nak baca Al-Quran, baca surah Al-Qaul Inna Ataina boleh. Nak baca surat Inna Ataina boleh. Nak baca Qul Huwallahu Ahad boleh tak? Baca. Apa yang hafal? Ini kadang-kadang bagi tahu marah. Ada Pak. Suami dia, isteri cakap, ada satu orang Pak, cerita lah, 3 orang Pak masuk musola, imam pula tak datang imam Pak. Siapa jadi imam ni? Engkau lah imam. Aku memang faham, cuma tak berani. Aku memang faham tapi tak berani. Yang satu cakap, aku berani cuma tak faham. Yang satu, aku faham tapi tak berani. Yang satu cakap, aku berani tapi tak faham. Yang ketiga cakap, tak apalah. Yang faham ke depan, nanti kalau dia tak faham, salah, nanti kita tegur lah. Yalah. Janji dia. Baca Fatihah, alhamdulillah bagus. Fatihah bagus. Allahu Akbar. Salat maghrib nak kena kuat baca dia sikit. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Habis baca waladdallin. Amin. Ini baca ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Orang belakang tegur Pak. Til kata dia. Memang Lailatul pertama, Lailatul kedua nanti. Diulang balik. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Til. Dia fikir. Ayolah. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Tul kata dia. Tu dia. Ulang balik. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Tul kata. Marah dia belakang pusing ni. Mana yang betul ni? Til ke tul ni kata. Padahal dia salah baca. Ya kan? Ya. Ada imam bapak dia, anak dia cabar dia. Bapak ni tua je ada. Sembahyang tak pernah. Bapak dia marah. Kau ingat apa? Aku tak tahu sembahyang. Tahu sembahyang. Cubalah kata. Bapak jadi imam, biar kami makmum pula. Bapak dia kena cabar, langsung jadi imam. Kau ingat aku tak tahu. Mulai jadi imam Pak. Baca Fatihah, alhamdulillah lancar. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Inna bingung dia. Inna anzalna kan inna ataina ni. Inna anak dia jawab Pak. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ibu-ibu telekung
pasang mukena tu 80% salah. Kenapa? Letak telekung di dekat sini. Ini aurat. Letak di bawah dagu. Takkanlah saya cakap mana dagu pegang. Macam budak TK pula dah. Pegang dagu masing-masing. Ini Pak Ustaz. Betul kan? Kalau kain sarung kan ada kain telekung terpakai. Kadang pakai kain sarung Pak. Hukum dia tu 1 hasta lebih daripada tumit kaki. Sebab apa? Kalau dia sujud, kadang-kadang terbuka tumit kaki. Batal. Tak ada nampak. Bukan soal nampak, terbuka aurat. Kadang-kadang ibu-ibu ni bertanya pula, apa hukumnya Pak Ustaz? Kami perempuan solat tak pakai behar. Ya Allahu Akbar, kau tanya tu pula. Pakai ke tak pakai itu urusan awak. Pakai bagus, taklah bergantung-gantung. Kan? Kalau dia tak pakai BH macam mana lah. Dia rukuk lah berbuai kawan tu. Ada bertanya tu Pak Ustaz, apa hukumnya perempuan solat tak pakai BH? Terkejut saya dengar, macam mana nak cakap dia. Ya kan? Kalau saya ditanya afdal dia pakai BH lah, supaya tak bergantung-gantung. Ya kan? Dia rukuk sujud macam mana? Berbuai kawan tu. Menyusahkan orang. Ya. Perbaiki solat tu pelan-pelan. Maka kuncinya saya bagi tahu, sebelum solat pertama, perbaiki. Sebelum solat, jangan lupa baca ta'awuz. A'udzubillahi minasyaitonirrajim sebelum solat. Kenapa baca a'udzubillahi minasyaitonirrajim? Karena setan tu tak suka kita solat, dia kacau. Itu sebabnya kita minta tolong sama Allah, tolong jangan kacau ni setan. Nanti Allah tolonglah. Kalau dia tak baca ta'awuz, dia tak baca a'udzubillahi minasyaitonirrajim, ini orang sombong. Kenapa? Karena dia nak lawan setan langsung, tak payah tolong sama Allah. Tu berani kau. Habis tu yang kedua, jangan lupa baca Bismillahirrahmanirrahim. Kenapa? Karena kita boleh solat atas rahmat Allah. Itulah Ar-Rahman Ar-Rahim. Lepas solat jangan lupa apa minimal istighfar, astaghfirullah. Kenapa? Karena Allah suruh solat untuk ingat dia. Aku solat banyak tak ingat, minta ampun. Itu yang Allah suka. Engkau salah, engkau minta ampun. Yang Allah marah, engkau dah solat banyak lupa, langsung pula engkau lepas solat pergi. Macam solat kau dah betul sangat. Janganlah. Ya kan? Selepas baca istighfar, jangan lupa baca Alhamdulillah. Memuji Allah kerana Allah beri kita rahmat hidayahnya. Nah, itu. Jadi mari Bapak Ibu sekalian, kita amalkan doa tadi. Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Mudah-mudahan dikabulkan Allah doa kita, maka kita akan menjadi orang yang Allah suka kerana selalu berzikir menyebut namanya. Yang kedua, kita menjadi orang yang senang dalam hidup. Kenapa? Kerana nikmat tak putus-putus. Yang ketiga, kita menjadi orang yang selalu memperbaiki ibadah. Yang benar datang dari Allah, yang salah dari saya. Tadi saya mulai dengan pantun, saya tutup dengan pantun. Biasalah, jalan-jalan rumah Pak Dolah, singgah dulu rumah Pak Rosli. Kalau ada ceramah saya yang salah, tolonglah jangan lapor polisi. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ya ahadus samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad wa bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warjinabah. Allahumma a'inna ala zikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Allahumma arzuqna taubatan nasuha qabla al-maut. Allahumma arzuqna taubatan nasuha qabla al-maut. Allahumma arzuqna taubatan nasuha qabla al-maut.
Allahumma khtim lana ya Allah bi husnil khatimah wa la takhtim alaina ya Allah bi su'il khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Bapak Ibu sekalian, demikian yang benar dari Allah, yang salah dari saya. Mohon maaf atas segala kekurangannya dan kesalahannya. Terima kasih atas segala perhatiannya. Baik, saya mohon bacakanlah satu suratul Fatihah untuk semua jemaah saya yang telah membantu saya dalam acara safari dakwah. Mudah-mudahan Allah mudahkan seluruh urusan mereka, terhindar semuanya daripada musibah dan dilapangkan Allah rezekinya. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Malik yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Jadi malam besok saya ada di Masjid Al-Falah, Singgoro belakang. Malam Sabtu di Masjid apa? Tambak Rejo Jangkang, ya. Sama-sama kita hadirlah, kita ramaikan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.